<تصفح> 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 أستغفر الله العظيم الذي <أنني> لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه <تصفح> أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وتوب إليه اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى آل سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى آل سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Sama-sama kita mulakan pertemuan pada pagi yang berbahagia ini dengan membaca umur kitab Al-Fatihah. <tuh> A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanirrahim maliki Yawmiddin <tuh> إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم Qala rabbi syrah li sadri wa yasir li amri Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'ad Pertama dan selamanya kita merafatkan syukur pada Allah Kerana dengan izin dan limpah rahmatnya Dapat sesama kita bertemu pada pagi yang berbahagia pada hari ini Mudah-mudahan ya, Allah Subhanahu Wa Taala merahmati dan memberkati pertemuan yang diadakan. Selawat dan salam ke atas Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka salam. Ahli keluarga baginda dan para sahabat, para tabi'in, tabi' tabi'in. Doa perpanjangan buat seluruh umat Islam yang berada di Syria, di Palestin, di Kashmir, di Xinjiang, di Yaman, di Afghanistan, di Afrika, di seluruh dunia agar diberikan kekuatan, kemenangan, berpanjangan daripada Allah taala pada mereka. Dan jika ada di kalangan umat Islam yang sedang berhadapan dengan ujian yang berat-berat, kita doakan mereka diberi kekuatan, kalau ada yang meninggal, kita doakan agar mereka ditempatkan di tempat yang terbaik. Dan kita juga berdoa pada Allah taala kita yang sedang berhadapan dengan proses ataupun tempoh recovery daripada ujian kehidupan, ujian pandemik, ujian kesihatan, ujian ekonomi ujian pekerjaan dan saya sendiri baru sahaja selesai daripada ujian Covid-19 ya alhamdulillah recover uh, dah recover dah pulih hidung pun dah boleh bau mulut pun dah boleh rasa makan pun dah banyak selera pun dah meningkat syukur kepada Allah taala di atas nikmat yang telah pun hilang seketika dan dihadirkan kembali perkara yang hilang itu bila datang rasa ya Allahu akbar nikmatnya ya Begitulah sifat manusia bila ada tidak disyukuri Bila hilang baru terkapai-kapai Bila datang kembali barulah dapat rasa nikmat yang hilang itu Alhamdulillah ya, Tanya orang sakit baru dirindu bila nak sihat Ya Subhanallah Dan uh, mewakili barisan AJK Surau uh, An-Nur Mengadu-adukan kedatangan tuan-tuan perempuan ke Facebook Surau An-Nur Bandar Seremban Selatan dan sebarang dana sumbangan boleh disalurkan kepada Bank Islam ya 05012010053038 sumbangan boleh disalurkan untuk beberapa tujuan aktiviti di surau lah antaranya pembangunan pengimarahan dan juga aktiviti-aktiviti keagamaan yang berlangsung di surau baik secara live ataupun secara di online seperti yang kita adakan boleh tengok di Facebook surau. Dan jangan lupa tuan-tuan dan puan, tekan button like dan share. Kita nak menyemarakkan Facebook kita dengan aktiviti-aktiviti keagamaan. Maklumlah Facebook ni kadang-kadang majoriti ataupun kebanyakannya aktiviti apa yang ada? Aktiviti hiburan. Kita nak kena seimbang bahkan kita nak boleh kalau boleh aktiviti agama ni biar do menjadi dominan mendomin mendominasi. Baik di Facebook, ke baik di TikTok, ke baik di Instagram, ke kita gunakan media-media ni untuk menyebarkan ketaatan Maklumlah anak muda banyak di di Facebook ni, anak muda banyak di Facebook, di TikTok, di Instagram. Tapi kalau, jadi kalau kita tidak mempromosikan aktiviti agama secara online ni di sana kita khuati, kita khawatir mereka jauh daripada surau dan masjid. Sedangkan mereka ialah masjid yang seorang pun memang tak dibuka lagi untuk anak-anak muda. Jadi kita gunakan medium ini untuk menyebarkan ketaatan. Walaupun tiga saat dia tak boleh ke majlis ilmu, kita harapkan keberkatan turun dalam hidup mereka, diberikan kekuatan pada hati mereka oleh Allah Ta'ala untuk datang ke majlis-majlis majlis ilmu seumpama ini. Mewakili barisan jemaah Masjid, saya melalukan kedatangan tuan-tuan perempuan yang terima kasih pada Bacik Siti Antikah ah Tukimin daripada Melaka. YM Kakmas Mas terima kasih hadir Assalamualaikum Zalila Mat Yusof Asma Zuraida Puan Sadariah daripada Josh Tan Penang Masya Allah terima kasih hadir uh, dan semua yang hadir dia akan kebaikan Puan Latifah Ali siapa lagi uh, Puan Hasnah Cik Kop Subhanallah Lestari Tami Waalaikumsalam Masya Allah terima kasih di atas kehadiran mudah-mudahan kita mendapat kebaikan berpanjangan Amin Ya Rabbal Alamin baik kita menyambung kitab wasiat Imam Al-Ghazali yang mana kita bicarakan sebelum ini rintangan-rintangan untuk mencapai mardatillah rida Allah. Yang pertama rintangan daripada makhluk-makhluk Allah Taala. Antaranya mungkin pokok-pokok, binatang-binatang. Ini juga ini adalah halangan untuk sampai. Mungkin ada halangan di tengah jalan. Kita nak buat taat ada rimau. Ha, kan. Ataupun apa jugalah yang menghalang. Satu. Yang kedua halangan datang daripada daripada diri sendiri iaitu uh, kehendak kita tidak melahu, tidak mahu melakukan ketaatan sebagaimana kata Nabi SAW syurga itu dipagari dengan perkara-perkara yang tidak disukai Al-Jannatu Hufat Bil Makarih jadi nak nak sampai syurga perlu merentasi perkara-perkara yang tidak disukai ini disukai ini uh, iaitu nafsu dan sebagainya yang ketiga bisikan-bisikan syaitan Bisikan-bisikan syaitan yang suka mengajak manusia lari daripada landasan je. Ha, kita akan dibawa lari jauh daripada landasan Allah Ta'ala. Ha, jadi kita kena faham ujian datang ataupun rintangan datang daripada syaitan. Yang keempat, ujian dan datang daripada hawa nafsu. Eh, saya ulang balik, yang pertama datang daripada harta, kawan, makhluk sekeliling. Yang kedua datangnya daripada nafsu kita sendiri. Eh, yang ketiga datang daripada syaitan ya yeah. yang ke, eh daripada diri kita sendiri yang ketiga daripada syaitan yang keempat daripada hawa nafsu yang tidak suka kita melakukan ketaatan dia suka kita kalau boleh duduk di depan TV ataupun duduk je depan handphone baca Facebook dan baca TikTok baca TikTok tengok TikTok tapi tidak melakukan ketaatan kalau tengok TikTok tu ralit sampai 3 4 jam kalau tengok Facebook tu ralit sampai 3 4 jam ya yeah. Data mengatakan anak muda spend masa depan TikTok at least 4 ke 5 jam sehari. Depan YouTube at least 4 ke 5 jam sehari. ya depan uh, game 3 4 5 jam sehari. Maksudnya lama mereka spend. Kadang-kadang keluar advertisement advertisement yang mereka tengok hari-hari. Jadi memang kena paksa. Sebab syurga itu nak dapat syurga mesti dibayar. Kalau kita nak dapat kereta yang indah, kereta yang sedap dibawa kena bayar. Kalau kita nak dapat rumah yang selesa, kena bayar. Kalau kita nak dapat apa yang selesa, kita nak makan yang sedap-sedap. Kalau saya duduk di Kuala Lumpur, nak makan asam podas di Melaka, ha, kena travel ke Melaka. Sedap ni. Ha, kan? Kita nak makan kuih keria Melaka, kena pergi Melaka. Ha, mungkin Makcik Siti Antikah boleh tolong. Nak pergi Negeri Sembilan, nak makan apa Negeri Sembilan? Apa yang sedap Negeri Sembilan? Masak lomak cili api. Ha, nak kena travel pula pergi Negeri Sembilan. Yang pentinglah kita kena bayarlah harga nilai benda yang kita nak dapat tu. Syurga juga ada nilainya, bahkan nilainya paling tinggi. Takkan syurga yang bernilai ini tidak tidak perlu dibayar. Maka bayaran mendapat syurga adalah pengorbanan dan mujahadah. Mujahadah itulah bayarannya. Kalau tak sanggup nak bayar uh, harga syurga, mana nak dapat syurga, ya. Yeah. Biarlah kita tanam pokok bunga supaya dapat bunganya tapi ada kala lalang tumbuh di saat kita menanam pokok bunga buanglah lalang itu biarkan bunga itu tumbuh sebab kita nak dapat bunga kan melainkan ataupun ada orang tanam pokok eh, ada yang tanam lalang bila dia tanam lalang lalu mengharapkan bunga ha, memang tak tumbuh bunga kalau tanam bunga insyaAllah tumbuh bunga tapi pakejnya lalang pun tumbuh juga kena buang tapi kalau tanam lalang sampai kiamat pun bunga tu tak tumbuh sebab tanam lalang ha, jadi begitulah hidup kita ni kita tanam maksudnya kita buat ibadah kadang-kadang buat maksiat taubat teruskan ibadah berbeza dengan orang yang buat maksiat lalu mengharapkan syurga ha, tak boleh kita buat ibadah dan mengharapkan syurga tapi ada kalanya buat maksiat taubat buat ibadah balik berbeza dengan orang yang terus buat maksiat lalu mengharapkan syurga subhanallah ini perkara yang tak patut berlaku Masya Allah, pesanan daripada pihak penaja Zulkifli Mahadi. Jangan lupa esok kuliah subuh daripada Dr. Roslan Muhammad dan Jumaat Ustazah Noni. Ya, jemput datang semua. Tekan button like dan share di Facebook Surau An-Nur Fasa 3A uh, Seremban Selatan. Baik, perhatian. Muka surat 146, perhatikan firman Allah di dalam Quran tentang takwa. Kita bicarakan bab takwa. Lepas kita halangi, kita tempuh empat halangan ini. Maka akhirnya nanti kita nak sampai takwa. Ya yeah, betul ke situ. Ah betul takwa. Takwa yang pertama, apa kelebihan takwa? Takwa ini Allah Subhanahu Wa Taala memuji orang takwa. Antaranya surah Ali Imran 186. Wa in tasbiru wa tantaku fa inna zalika min azmil umur. Dalam pada itu jika kamu bersabar dan bertakwa maka sesungguhnya yang demikian itu adalah dari perkara-perkara yang dikehendaki diambil berat melakukannya ya, orang yang bertakwa pertama Allah Ta'ala puji yang kedua orang yang takwa ini mendapat perlindungan daripada musuh wa in tasbiru wa tantaku la yadurukum kaiduhum syai'a dan kalau kamu sabar dan bertakwa tipu daya mereka tidak akan membahayakan kamu sedikit pun surah surah Ali Imran 120 ha, yang kedua, kelebihan orang yang bertakwa ni mendapat perlindungan daripada musuh. Ha, satu, mendapat pujian daripada Allah Ta'ala. Dua, perlindungan daripada musuh. Pagi ni kita cerita bab takwa je. Ni dipanggil, dia panggil natijah daripada kita bermujahadah lawan empat perkara tu tadi kita nak cerita outcome dia adalah takwa. Takwa tu kata Nabi, at-taqwa hahuna. Nabi tepuk dada tiga kali. Takwa tu di sini. Takwa tu di sini. Takwa itu di sini. Takwa itu seperti kamu berjalan di satu jalan yang penuh dengan berduri, kamu akan berjalan berhati-hati, itulah takwa. Kamu berjalan di atas muka bumi penuh dengan berhati-hati, itulah sifat takwa. Maka apa hasilnya takwani Allah puji takwa ini mendapat perlindungan musuh takwa ini dapat pertolongan Allah Allah berfirman daripada surah An-Nahl ayat ke-128 Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun Sesungguhnya Allah beserta orang yang bertakwa dan orang yang berusaha memperbaiki amalannya Allah berdampingan dengan orang yang bertakwa Yang keempat mendapat keselamatan dan rezeki yang halal Allah berfirman daripada surah At-Talaq ayat kedua dan ketiga Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haytsu la yahtasib dan siapa yang bertakwa kepada Allah dengan mengerjakan suruhannya dan meninggalkan larangannya nescaya Allah akan adakan baginya jalan keluar serta diberikan rezeki yang tidak disangka-sangka kelebihan yang keempat orang yang bertakwa ini dia akan mendapat keselamatan ya dapat jalan keluar daripada semua kemelut yang melanda dalam kehidupan dan dikurniakan rezeki yang halal ya waalaikumussalam pada semua yang hadir mudah-mudahan mendapat kebaikan Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa baraka ya kita nak berjaya di atas muka bumi ini perlu kepada meningkatkan kualiti amalan cerita bab kualiti ni uh, dia ada tiga jenis kualiti ya eh? dia ada satu IQ intelligence quality yang kedua dia ada emotional quality yang ketiga dia ada spiritual quality. Seseorang boleh masuk ke dalam bidang untuk mendapat pekerjaan bila IQ-nya tinggi. Ini ya, kita nak masuk kerja, orang tengok apa? Tengok paper, tengok straight straight A, tengok uh, apa subjek yang kita ambil. Maka orang pun kata awak ni pandai belajar ni mesti pandai kerja kita pun hire, kita dilantik kita dipanggil untuk bekerja kerana IQ tapi nak naik pangkat kita perlukan EQ kalau kita gunakan IQ untuk dapat bekerja tapi kita tidak letakkan emosi pada pekerjaan, emotional quality tu tidak ada, maka kita akan kekal di takut yang lama tak naik pangkat, orang yang cepat naik pangkat di pejabat ni sebab dia ada EQ, EQ ni emosinya stabil, bahkan dia bagi penuh emosinya pada pekerjaan buat kerja sehabis baik penuh dengan kualiti. Emotional quality inilah mengangkat pangkat seseorang. Ada orang tak ada SPM pun tapi dia boleh jadi CEO sebuah syarikat. Dia start daripada office boy menjadi CEO. Sebab apa? Sebab dia ada EQ. Namun ya nak berjaya dunia akhirat kita tak cukup dengan EQ sahaja. Kerana ada ramai orang yang berjaya menjadi jutawan, menjadi CEO syarikat tapi akhirnya hidupnya purak peranda, hidupnya kosong. Kalau kita tengok di Hollywood ada yang bunuh diri. Kerana apa? Kerana jiwanya tidak ada SQ iaitu spiritual quality. Orang yang ada spiritual quality ini dia boleh berjaya dalam bidang pekerjaan, dia boleh naik pangkat dengan cepat dan dia boleh uh, dipanggil uh, berjaya dari sudut meng mengawal aktiviti ataupun keluarganya ke syurga. Ada orang berjaya dari sudut pekerjaan tapi anaknya tidak menghargai. Bapa aku ni dia berjaya, dia kerja je, dia tak nak balik rumah pun. Ha nampak. Jadi maksudnya dia gagal menjadi seorang bapa yang berjaya walaupun syarikatnya membawa profit berjuta-juta tapi anak dia tidak hargai. Dia kata bapa aku ni walaupun dia berjaya dari sudut perniagaan tapi dia gagal daripada seorang ayah dia tidak mampu memberikan kasih sayang pada kami kerana apa? kerana spiritual kualitinya tidak ada kita nak baik di sisi Allah Ta'ala kita kena tingkatkan kualiti subhanallah orang yang bertakwa mendapat kebaikan di atas amalan yang dilakukan Allah Ta'ala berfirman daripada surah Al-Ahzab ayat 70 dan 71 Ya أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يسلح لكم أعمالكم وهي orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan katalah, katakanlah perkataan-perkataan yang benar dalam apa juga segala sekalipun supaya ia memberi taufik dan menjayakan amalan-amalan kamu dan mengampunkan dosa-dosa kamu. Jadi orang yang banyak bertakwa ini maka amalan-amalannya akan diperbetulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Yang keenam, yeah. wa yaghfir dhunubakum. Surah Ali Imran ayat 31. Orang yang bertakwa ini diampunkan dosa-dosa yang silam. Yang ketujuh, Fa inna Allah yuhibul mutaqin. yang ketujuh kata Allah Taala orang yang bertakwa ini disayangi olehnya. Ha, bukan senang tau nak jadi orang yang Allah sayang ni. Ha, nak jadi orang yang sayang ni dia mendapat tempat yang luar biasa kita kalau disayangi oleh bos di pejabat kita menjadi anak dipanggil pekerja yang paling dicintai paling disukai semua kesalahan kita ditutupnya semua kebaikan kita di highlightnya semua ataupun di saat kita kena review performance kita di review dengan terbaik sebab kita staff yang disayangi itu staff disayangi pun kita dah dapat macam-macam privilege di pejabat cuba bayangkan kita disayangi oleh Allah Ta'ala Terima kasih kepada Kak Zee Kepada semua yang hadir Didoakan kebaikan Wa'alaikumussalam Warahmatullahi wabarakatuh Jami'an Allahumma salli ala sallina Muhammad Cuba tu tuan-tuan bayangkan Kalau kita disayangi oleh empunya alam ini Kalau empunya alam ini sayang pada kita Tahu tak di manakah posisi kita di, di, di mata Ataupun di kedudukan manusia Kita jauh tinggi Ya yeah? Bahkan satu ibadah Boleh membezakan ahli syurga seperti di bumi dan langit dan bintang di langit. Ya, kata Nabi SAW, kamu akan melihat kamu akan melihat seseorang yang tinggi martabatnya di syurga seperti kamu melihat bintang. Oi, tingginya kamu di atas tu bila nak turun ahli syurga boleh naik sampai ke bintang itu beza satu tingkatan satu tingkatan syurga bezanya dengan bumi dan bintang subhanallah besarnya syurga Allah Ta'ala yang kelamat, yang kelapan, orang yang bertakwa ni apa kelebihan dia? Kelebihan orang yang bertakwa diterima amalannya. Inna taqabbalu Allah min al Hanya saja Allah menerima amal ibadah daripada orang yang benar-benar bertakwa. Ibadah yang solid, yang ikhlas, yang bertakwa orang yang bertakwa lakukan sudah pasti dia ikhlas dan buat itu penuh dengan rasa khusyuk dan khuduk pada Allah Ta'ala maka amalan mereka senang diterima tapi kalau amalan kita disulami dengan perasaan nunjuk ke orang tidak ada ikhlas dapat pandangan manusia maka amalan itu ditapis habis-habisan ya yeah? sebab itu bila kita nak buat ibadah ya yeah, tuan-tuan dan puan kita banyak banyak pasang niat kepada Allah Taala kita kalau solat lillahi taala kalau puasa lillahi taala tapi kalau masak kita masak nasi goreng untuk anak cuba kita amalkan lillahi taala. Ya, yeah? jarang kita nak masak lillahi taala, basuh baju lillahi taala, mandikan anak lillahi taala, kita buatkan air kopi untuk suami lillahi taala, kita gosok baju suami lillahi taala. Suami pergi kerja lillahi taala. Nak lafaz ni lillahi taala. Itu yang tak terlafaz tu bila kita tak paksa di bila kita tak paksa diri sebut lillahi taala itulah maka susah niat tu nak masuk ya kita buat kerja memanglah dapat pahala tapi kita nak biar ada lillahi taala tu itu yang mahal tu kalau kita buat ibadah bukan kerana lillahi taala kita khawatir amalan itu dipulangkan balik kita bukan buat kerana Allah kita buat kerana makhluk amalan yang dibuat kerana makhluk Allah bagi balik itu kita khawatir tu teman Jadi lepas pada ni, yeah, kalau kita buat semua kerja, kita tak pasang lillahi ta'ala, lepas ni kita pasang lillahi ta'ala. Lazimi lidah kita dengan baca lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Ta pergi keluar, pergi nasi lemak pun. Beli nasi lemak tu anak-anak. Lillahi ta'ala. Tuang ni, tuang konflik ataupun koko crunch dalam pinggan anak. Lillahi ta'ala. Ha, kita biasakan lillahi ta'ala sebab apa? Sebab kita nak amalan yang diterima. Ini bila pak mertua datang semayangnya slow je Allahu Akbar Pak mertua tengok Pak mertua tengok bagus menantu aku semayangnya Tomak ninahnya sempurna Sempurna ha, kan? Geraknya perlahan, bacanya penuh dengan sopan santun Tapi satu je selek aku punya menantu ni Bini, pak mertua, mak mertua pun kata Abang, apa selek menantu kita? Elok semayang tu, tomak ninah kamu tak tengok ke kiblatnya terbalik? <laughs> ya maksudnya semayang depan pak mertua sampai kiblatnya terbalik. Tak ke pening tu sebab sebab dia dia nak impress pak mertua dia sampai terlupa kiblatnya salah. Ha, jangan buat begitu. Sebab tu kita kena pasang niat kerana lillahi ta'ala ya. Apa juga kita buat tuan-tuan puan, pasanglah niat kerana lillahi ta'ala ya, jangan kita kelang kabut kelang kabut nak dapat pandangan manusia ya manusia tu mungkin puji manusia ni bila dia suka dia puji tapi bila dia tak bila dia tak suka dia keji jadi pasanglah niat kerana lillahi ta'ala ya kita bercakap kita pergi pejabat bahkan kita bersukan pun lillahi ta'ala ya kita bersukan pun kerana lillahi ta'ala ha, ya. Dia maklumlah kita depan pak mertua ni kita nak impress bapak mertua ni, bapak mertuaku. Hmm, bapak mertua ni maklumlah banyak tanah. <laughs> Dengan harapannya pak mertua tu pilihlah kita ni sebagai menantu pilihannya. Jadi silap pula dah hari tu pak mertua datang mengejut. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Masuklah okey ayah datang ayah datang. Awak pergi layan saya nak semayang Semayang, semayang, Pak Muntung ngintai. Bagus aku punya menantu ni. Sampai datang je semayang. Datang je semayang. Tapi hari ni semayangnya terbalik lagi belak tu. Pahal? <laughs> yeah? Subhanallah. Baik, yang ke sembilan. Kemuliaan dan kehormatan. Inna akramakum inda Allahi atuqakum. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah. Ialah orang yang bertakwa yang paling tinggi takwanya di sisi kamu orang yang hebat orang yang mulia dan tinggi di sisi Allah Ta'ala adalah orang yang paling tinggi nilai takwanya jadi maksudnya takwa ni dia boleh naik boleh turun Al-imanu yazid wa yanqus iman ni naik dan turun takwa ni naik dan turun dengar azan Allahu akbar Allahu akbar malas nak buat taat turun takwa dulu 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 kita lawan ah aku nak kena sembahyang berjemaah di masjid asyhadu Allah. terus pergi binisut bila air ambil wuduk asyhadu Allah. ilaha illallah pesan pada anak-anak lelaki pesan pada suami masing-masing ataupun semua yang lelaki-lelaki muslimin solatnya di masjid di saat kita dengar azan kita dengar azan kita tidak sahut di situlah jatuhnya takwa kita bro Jatuh. Tengah dengar azan maklumlah kadang-kadang kita tengah meeting ya. Yeah? Kalau tengah meeting kalau sebab-sebab daruri sebab keduniaan yang mungkin penting maka kita boleh manage our time. Tengah meeting ada kalanya meeting kita boleh tinggal minta maaf sekarang dah azan Zuhur. Tak patut kita start meeting pukul 12. Awak lambat sampai 12.30. Bila 12.30 meeting habis lambat. Bila habis lambat masuk waktu Zuhur. Waktu Zuhur ni Allah empunya Allah dah panggil kita. Kita dengar azan. Kita tak pergi pula. Jadi saya tak nak utamakan delay awak ni tadi berbanding dengan panggilan Allah Ta'ala. Pergi terus masjid. Oh, ni orang yang hebat. Maklumlah kita tengah appointment dengan kita punya future client. Future client tu projek pula berjuta-juta. Kadang-kadang kita tinggalkan semayang. Kita buat appointment di kedai Arak pula, di pub, di night club untuk close business yang berjuta-juta. Maklumlah nak close pula toki-toki Cina. Jadi di night club, kita gadaikan prinsip semata-mata nak dapat habuan keduniaan ini rugi sedangkan kekayaan sebenar adalah milik Allah Ta'ala tu'ti man tasha' Allah beri pada siapa yang ta, yang Allah berkehendak wa dillu man tasha dan Allah cabut daripada siapa yang Allah berkehendak. Kita nak kaya, kita nak dapat harta banyak, biarlah Allah meridainya. Jadi orang yang takwa ni dipandang mulia dan kehormatannya diangkat dan takwa tu dan yang ke-10 kata Allah Taala alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah para wali Allah iaitu orang yang beriman serta mereka pula sentiasa bertakwa untuk mereka sajalah kebahagiaan dan yang menggembirakan di dunia dan di hari akhirat surah Yunus ayat ke-63 dan 64 orang yang bertakwa yang ke-10 dia ada 12 semua sekali kelebihan orang bertakwa yang ke-10 berita gembira lahumul bushra bagi mereka berita gembira kebahagiaan dunia kebahagiaan akhirat siapa dia orang yang bertakwa ah ha, takwa ni kita jaga hubungan ahli kekeluargaan ni jaga nabi sebut ana khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli sebaik-baik kamu yang baik dengan ahli keluarganya dan aku orang yang paling baik dengan ahli keluarga nabi bercakap dengan ahli keluarga lembut Nabi muliakan Sayyidatina Fatimah Dengan mencium tangannya Jumpa anak cium tangan Ha, gitu eh, Kita jumpa anak Anak cium tangan kita Cium tangan mak Mak oh, gitu Bolehlah suruh anak cium tanda hormat Tapi kita cium tangan anak tanda sayang eh? Subhanallah Nabi SAW Kalau masuk ke rumah Tak ada makanan Nabi tak bersifat Bosi Tidak Nabi tanya Wahai Aisyah Apa makanan kita ada Wahai Rasulullah Tak ada makanannya Rasulullah Nabi tak kisah Nabi terus sensing tangan dalam hadis mengatakan Nabi lipat bajunya Nabi terus pergi membuat makanan Nabi SAW buat makanan sendiri ha, pernah dalam rumah rumah Nabi hanya ada dua aswadain dua hitam apa dia? tamar dan air kosong air kosong dipanggil hitam juga sebab tidak ada warna ataupun dia sama ada putih ataupun hitam aswadain dua aswad kurma kurma dan air putih air hitam air kosong itu yang ada dalam dalam rumah Nabi SAW Dan Nabi balik rumah Nabi terus buat makanan untuk ahli keluarganya Nabi minum di cawan yang sama Bila kita last minum bersama-sama dengan suami Lepas ni kang, ya, tengok suami tu, bang, nah milo, panas. Suami, eh bagus kamu ni buat milo untuk abang pagi, -pagi ni. Abang minum lah. Abang tu minum, kita pun minum sikit. Minum sikit. Abang, boleh tak saya nak cawan abang? Sebab apa? sajalah nak minum walaupun walaupun Rasulullah SAW yang minum di cawan Aisyah di bibir yang sama suami kita mungkin tengah tidur ya ataupun dia tak berapa nak kisah sangat kita mulakan kita ambil cawan abang kita kita cari bibi suami kita kita minum ha gitu walaupun suami kita tak buat memang suami kena buat kita jangan mengharapkan suami berromantis dengan kita kita romantiskan dengan suami ya sebab kebahagiaan ini dia mesti dicipta dia bukan di, dia bukan diharapkan bila orang nak bagi kebahagiaan kat ke aku, bila orang nak bagi kebahagiaan kat ke aku. Bahagia ni bukan minta pada orang. Tolong bahagikan, bahagikan saya boleh tak? Tak boleh. Bahagia ni mesti dicipta. Kita yang kena create happiness itu. Yeah, happiness comes within. Kebahagiaan datang daripada dalam. Kita jumpa suami, abang, nak cawan? Sebab apa? Nak minum. Ha kita pun minum sikit bagi suami minum. Tengok misai suami tu berenang-renang dalam air teh tarik tu rasa nak minta pun fikir juga misai dia tu bersih ke tidak daripada luar ni. Ya, yeah. ha, misai suami maklumlah berenang macam ni, suami kita pula saja misai. Dia minum tu daripada kuncup terbang macam ni. Uff. Kalau macam misai saya ni tak apalah. Ya. Yeah. Ini memang abang misai, terbang tu bergenang macam ikan geli Kita pun tengok ya Allah abang. abang. Saya baru nak minta sikit teh tarik awak. Tengok misal, sampai bulu hidung pun masuk air. Bulan hari Jumaat tak potong ke? Ha. Tak apa, Jumaat akan datang saya potongkan je ya, bang. <laughs> Mana boleh ke? Isteri-isteri nak potong misal suami? Ini bagi yang ada suami lah. Yang tak ada suami tak apa. Doakanlah banyak ya Allah. Rindu nak berkhidmat pada suami. Yang ada suami pesan pada anak-anak. Koma, kalau ada anak, ada suami. Beri khidmat pada suami tau. Itu semua syurga kamu tu. Suami-suami bagi khidmat pada isteri kerana Nabi Muhammad SAW sangat baik dengan ahli keluarganya Beri layanan Ini dengan kawan perhabis duit dengan isteri baju baru pun tak pernah belikan Isteri tu pakai baju kelawar dah tak ada macam kelawar dah. <laughs> dah Dah jadi baju apa pun tak tahu Pasal baju kelawarnya dah koyak rabak Bini masih lagi pakai baju tu Belikan minyak wangi untuk isteri Ini tidak minyak angin je Memang berangin dalam bilik tu Kita orang rumah pula selalu pakai minyak angin Minyak wangi tak dipakainya Dulu masa kahwin dia minyak wangi Habis botol-botol Bila dah kahwin ni minyak angin je pakai Berangin suami tu balik rumah je minyak angin Maksud, dia Terus lepak kedai dalam mamak ya? <laughs> Ini sedikit lah ya? Minyak angin dengan minyak wangi Saya suka-suka betul minyak angin dengan minyak wangi ni Beli minyak wangi saya kalau balik kampung bagi mak minyak wangi, mak minyak wangi. Eh apa minyak wangi ni mak tak suka minyak. Mak pakai minyak wangi. Ayah tu imam satu masjid tau. Um, mak tu dah pencen. Ayah tu orang semua pandang. Ayah saya bila balik kampung dia jadi imam satu. Dah pencen jadi imam satu sebab di kampung tu semua orang tu tua, lagi tua pada ayah saya. Orang pencen jadi imam satu. Jadi saya cakap mak, mak ayah imam ayah tu imam satu tau. Imam satu ni orang pandang je. Ayah pakai minyak wangi. Mak kena wangi-wangi depan ayah. Ha, mak. mak saya semangat lah bila ayah saya selalu pakai minyak wangi. Jadi anak-anak belikan mak ayah minyak wangi. Belikan minyak wangi yang sedap-sedap tu. Yang mahal-mahal tu belikan. Jangan pakai di pejabat. Pakai di rumah. Biar celik mata ayah kita. Hui. Eh, macam bini aku di rumah ni. Ha, baru betul. Sebab Nabi baik dengan ahli keluarga yang ke-11. Ini dia ke-12 ya, yang ke-11 terhindar daripada neraka. Thumma nunajjil ladzina tatqau. Kemudian kami akan selamatkan orang bertakwa. Dan yang ke-12. Orang yang dipanggil takwa ini, uiddat lilmuttaqin, kekal di dalam syurga. Surah Al-Imran 133. Habis. Ya, jadi marilah sama-sama ya tuan-tuan dan -tuan, puan di akhir ini kita tingkatkan amalan kita. Allahumma salli ala Muhammad kita nak jadi orang yang Allah sayang ya, hidupkan sunnah Nabi baikkan dengan ahli keluarga berkhidmat pada mereka sayangi mereka dan bahkan ya, keluarga inilah menjadi asbab kita ke syurga ku anfusakum wa ahlikum nara jaga diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api neraka runtuhnya sebuah negara bukan kerana pemimpinnya tak baik runtuhnya sebuah negara bukan kerana orang yang mentadbirnya tak baik runtuhnya sebuah negara kerana tidak ada keluarga yang harmoni Keluarga yang taat pada Allah ya, ke, Negara yang harmoni Negara yang hebat Kerana apa? Kerana banyaknya keluarga yang bahagia Di barat tuan-tuan puan, Waktu kerja lima setengah dah kena balik dah Dia tidak percaya kepada overtime Subhanallah Di New Zealand Saya duduk di New Zealand 4 tahun 2009, 10, 11, 12 4 tahun Bersama dengan uh, menantu uh, makcik Siti Atika Di sana, di New Zealand Subhanallah, petang saja kosong, jalan kosong, pasar raya pun kosong. Mereka cukup marah dengan orang Asia. Sebab apa? Sebab orang Asia bila datang New Zealand, buka Asian groceries tu kerja sampai tengah sampai malam. Dia cukup marah kalau kedai buka malam-malam. Kedai hanya boleh buka malam-malam hanya hari Sabtu, hari hari Jumaat, Sabtu, Ahad, hari Khamis, Sabtu, hari Khamis, Jumaat, Sabtu saja boleh buka malam. Itu pun sebab dia nak dia nak overnight, night club dia kedai lain tak boleh buka overnight. Dia cukup tak suka Asian groceries kalau buka 24 jam. Sebab sebab dia merosakkan hubungan kekeluargaan. Bagi mereka nak mendidik sebuah negara yang taat yang bagus adalah mesti bermula daripada rumah. Bukan di sekolah. Kita harapkan anak kita jadi malaikat di sekolah sedangkan di rumah kita tidak didik mereka. Di, di, di mereka mendidik masyarakat mereka dengan balik rumah, spend your time with your family kalau dia kalau dia nampak kita di pejabat kemurungan dia kata are you okay no you are not okay go back to your home dia arahkan kita balik tapi gaji jalan you are not okay spend time with your family first then come back tomorrow dia suruh kita balik untuk spend masa dengan keluarga nampak ha nampak tak mereka jaga keluarga dan subhanallah kerja kualiti kita harapkan kerja berkualiti di pejabat tapi sedangkan staff kita ni banyak masalah rumah, masalah keluarga di rumah. Memang dia tak boleh perform. Balik dulu Syekh, siapkan kerja di rumah dulu. Spend time dengan anak. -anak. Kalau anak sakit, tak payah datang pejabat. Balik. Ha, kalau boleh begitu, saya kira ramai orang balik lah. <guluh> duduk spend, duduk di rumah. Takkan kerja lah. Ha, eh? Yeah? Ataupun datang datang sekejap je Bos, anak ah, saya sakit lah bos. Balik lah. Bos, bini saya sakit lah bos. Balik lah. Mak saya sakit lah Balik lah Semua sakit je Kau nak kerja ke tak nak ni Ada orang ambil kesempatan pula yeah? Subhanallah Mereka sangat pentingkan Aktiviti kekeluargaan Tidak ada overtime Kerja overtime Means kerja tak efficient ha, Nampak tak cara berfikir Orang-orang New Zealand ni Kerja overtime Means you are not efficient enough Go back Spend time with your family Take rest Two days off Nampak tak Hebat tak mereka Hebat Kalau mereka kena quarantine Sebab close contact kerajaan Australia bagi 700 dolar. 700 dolar uh, Aussie, Aussie dolar ni lebih kurang kali 3 lah. Dia macam macam Singapura lah saya kira harganya. Kalau 700 dolar kali 3 ringgit lebih kurang dalam 2100 ringgit. Quarantine 7 hari. Saya ingat kalau orang Malaysia ni semua volunteer quarantine. Uh, saya nak quarantine boleh tak? Pasal dapat duit? <laughs> yeah? Di Malaysia ni dapat juga, tapi saya kira dapat RM1,000 sehari RM100. Mereka dapat dapat total $700. Isteri dapat, suami dapat, anak pun dapat. Kalau satu family, quarantine. Hai, kalau kita nak migrate, susah lah pula. Duduk je lah. Eh. Mungkin kita kena berhadapan dengan situasi kita. Kita tak boleh bandingkan. Tapi kita boleh ambil kualiti yang ada pada mereka. Mereka sangat menjaga hubungan kekeluargaan. Keluarga negara yang hebat kerana adanya gabungan keluarga-keluarga yang bahagia kalau negara itu punah kerana gabungan keluarga-keluarga yang tidak bahagia. Jadi apa yang baik itu pada Allah Ta'ala, yang kurang itu kekurangan diri saya. Saya minta maaf di atas segala-galanya, terima kasih di atas kehadiran semua. Dan saya kira dah pun habis waktu syuruk, boleh sama-sama kita solat syuruk dan solat duha. Mudah-mudahan Allah terima segala amalan kita. Aku lu ada tasma'un, aku lu kau lihada wa astaghfirullahaladzim liwalakum. Mewakili barisan ejiki surau an-nur fasa 3A. Seremban Selatan mengalu-alukan kedatangan tuan-tuan puan jangan lupa teruskan menyumbang pada surau kan surau penuh dengan aktiviti esok kuliah subuh dengan Dr Roslan jumaat dengan ustazah Noni hadir bersama-sama tekan button light dan share kongsikan kongsikan kuliah kita berkongsi pahala wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tangguh pertemuan dengan tasbih kafarah dan suratul As. subhanakallahumma wabihamdika shalla la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خص الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته